Assalamualaikum. Hai, saya Ayu daripada idayuiden.com. Kali ini saya nak share tentang cara nak simpan Vivix dan bagaimana nak bawa Vivix ni travel melalui jalan darat dan juga udara. Okey. First kali kita kena tahu macam mana nak simpan Vivix. Okey. Vivix ni dia tinggi dengan antioksidan. So kita kena simpannya di tempat yang sejuk dan jauh daripada cahaya matahari. Okey, untuk memastikan khasiatnya berkekalan. Vivix ni kalau simpan dalam peti ais yang kat bawah tu pun boleh, yang kat tempat beku pun boleh. Vivix tak akan beku. Sebab kandungan dia memang natural, memang original, dia tak akan beku. Vivix tak akan beku dalam suhu yang negatif sekalipun. Sebab tu ramai yang bawa Vivix pergi overseas, nak main salji ke, nak main tempat-tempat sejuk lah maksudnya. Memang diorang bawa ni Vivix pergi travel. Okey. Lagi satu, katanya Vivix ni boleh memanaskan tubuh mereka selain daripada membuatkan badan mereka sentiasa sihat sepanjang holiday lah kan. Kan best kalau holiday kita sentiasa sihat, so kita boleh menikmati percutian tu dengan lebih baik lagi. Yang kedua, kalau nak bawa naik kereta perjalanan jauh, tak apalah kalau setakat nak bubur dalam bag ke, ataupun lagi bagus bubur dalam cooler bag. So memastikan suhu dia sentiasa sejuk lah. Kalau nak travel naik kapal terbang, sila letak Vivix dalam luggage. So kita kena beli baggage lah kan. Tak boleh bawa naik atas sebab Vivix ni kandungan dia 150 ml. So kalau lalu dekat pemeriksaan tu memang tak lepas, sebab dia akan tengok pada botol. Kalau walaupun kandungan dia dah separuh ke apa ke, dia akan tengok pada botol. So memang tak lepas untuk bawa naik, letak dalam cabin flight tu tak boleh. So itu saja perkongsian saya. Kalau nak beli Vivix, boleh beli dengan saya. Saya akan pastikan anda akan dapat konsultasi yang terbaik untuk kesihatan anda. Hubungi saya di talian 013-918-9500. Okay, bye. Sampai berjumpa lagi. Jangan lupa subscribe idayuiden.com. Assalamualaikum.